Kan? Dia buat apa tu? Dia beli minyak kejap. Nak goreng krepek. Minyak dah habis. Alah. Pasal motor ni lah. Baru aku nak suruh beli parang lah. Apalah. Tengok tradition lah macam mana. Peminat kan nanti. Nanti saya try tengok lah. Apa-apa nak lebih detail WhatsApp boleh. Ambil nombor telefon, contact kita. Boleh bang, boleh. Ramai. Beli nombor telefon lah. Okay bang, saya gerak dulu lah. Baik. Nanti bang. Okay, sama. Nanti bang. Jalan elok. Okay. Ini je duit yang aku ada. Aku rasa aku kena cari kerja part time ni. Okay, baik.
Dah ni kat setahun lah, rotek pun nak mati ya. Abang jangan lah, abang nak kau ni lampu. Abang gurau. Oi. Nak lampu? Tak nak abang, kata dia. Gamer tak penuh lah. Okey. Ya, penuh dun. Oh, betul. Betul. Pergi umur ni. Kata ni abang tak 1008 lah, tengok kat Facebook. Ah ya, 1008 bentuk kat Facebook 1008. Abang saya jatuh mak tahu boleh dapat 1008. Kalau kata minta kurang sikit boleh bang, 1005 boleh. Ha 1005 boleh ah, buat lagi pun kata ni lama tak hidup. Ha okey boleh 1005. Ah bang, saya nak tanya, sanduk ni abang buat kat mana? Saru ah. Saru ni abang buat dekat Buah Gerat. Ada nombor telefon ah? Ha ada, nanti saya bagi kat bang. Ha boleh nanti bang bagi tahu noh. Okey baik. Okey bang, ni 1005 saya beli kereta. Ha 1005 Okey baik. Masih noh. Ha sama. Ni apa minyak hitam ada belakang ah, abang spare belakang ni. Ni hitam? Ha. Kenapa kereta? Ha nak tahu aku minyak hitam kurang apa semua. Dan ni besarlah lama tak jalan. Oh. Ha nak tahu dia kurang minyak enjin ke apa semua, abang belum tepat dah ni. Okey bang. Okey. Okey baik. Minyak hitam ada dalam ni. Minyak hitam. Ha minyak hitam ada ni, kalau ada kurang minyak enjin abang boleh bang tepat. Ni kita tepat ah. Ha tepat. Okey. Pomen ni. Hello, ni Pomen ke? Ya. Boleh tak datang cek kereta dekat rumah? Okey. Saya tunggu ah. Tolong cek tak? Saya pun tak tahu nak kata apa. Tolong try start tengok. Ya. Start tengok. Start. Ya, start. Start. Start lagi. Start lagi ke? Okay. Okay. Start. Ha. Okay, start. Okay. Oh, dah hidup. Kereta ni problem apa? Dia selalunya masalah kereta metal ni. Metal? Haa. Agak bila boleh siap ni? Yang kali tukar lah, kena bawa balik bengkel tu. Bengkel ni yang boleh? Boleh lah. Kena balik.
Kereta dah okey bang? Kereta hari tu kereta dah start dah. Lepas ni nak start pula tak boleh. Kena buka starter pula lah. Starter lah? Berapa lah kau starter pula? Starter tu 29, tu pun second ni, bukan baru. Kalau barunya mahal kat lah. Sekali upah pasang semua? Kalau 29 tu siap pasang. Okey lah, boleh lah. Kalau macam tu tak apa. Tetap. You have been slain. Ini barang kita dah dekat lah bang. Yang ni starter. Yang ni apa ni sekali? Ini kita barang dah dekat. Boleh try start kereta lah tengok. Okay bang. Bang, bantai bang. Okay. Okay bang. Datang lah. Duga apa pula dah ni? Macam lah kita ni. Aduh. Masalah apa lagi ni? Dia baru keluar bengkel je ni. Hei. Apa pula kau ni? Oh. Hello. Hello. Syah. Hello, bosku. Ada apa? A70 hang tu hang jual pula ke? Aku jual dah pun kereta tu. Kan baru beli je kereta tu. Tak boleh ah. Problem banyak kereta tu. Masalah apa pula? Problem dia kan. Aku bajet 2000. Lepas tu aku beli kereta tu dapatlah harga 1005. Okey, tak apa. Lepas tu aku bawa balik, problem dia nak start tak hidup. Pergi bengkel tukar penama alternator senator pun dah dekat 500. Habis terus duit aku. 2000 je cukup. Lepas pakum tukar nama aku tak balik lagi. Lepas tu tak apalah. Lah balik pada bengkel repair pun duk rosak jugalah, aku jual eh. Tidur malam tak lena tak fikir. Iyalah. Tak fikir kat kita tak malah ajak kan. Beritahu kat aku. Bukannya tak kenal aku. Memang kereta lama dah. Kan? 2 tahun dah aku kata. Tak apa. Cantu nanti aku buat hang ah. Beritahu kat aku. Aku percaya hang ni kalau kata hang boleh tolong tengok eh. Hello. Hello. Hey. Teman aku. Aku rasa nak beli kali lagi lah. KA70. Set time lah. Kali ni aku tolong tengok balik hang. Ini bajet hang nak ambil kereta tu, dek. Aku bajet dalam 2000 je tu. 2000 lah. Boleh kurang je tu pasal tu. Tak puas. Aku try minta kurang ni. Aku minta kurang ni. Kau boleh dapat kurang okey ke? Lebih lah yang lebih tu. Kira upah gua tau. Upah? Upah. Boleh lah tak apa. Lagi dapat kereta.
Ni yang ambil ni. Ha, kereta ni. Elok ni weh. Okey. Elok elok elok. Tengok rotek. Rotek. Apa yang telefon nak mandi kat Aita ni? Ha, kami ni telefon lah. Aita ni memang tak jalan nama. Aita ni duduk jalan, duduk pergi mata lah. Cuma rotek tu lah. Tu, tengok rotek mati lama dah. Tengok Aita. Weh, hang kau pening tengok. Bang, kau kau nak? Memang bayar kau sikit ya? Oh, bayar. Kau apa? Kau ni? Gimbal kita dah ada gimbal. Enjin okey. Boleh dah ni tak ni nak tahu ni. Kita tengok di sini. Di sini. Boleh lah. Ni kalau hang kata okey aku ikut hang. Okey ni harga apa semua kan. Boleh lah. Nak tahu mana lagi. Bang kalau nak test tengok boleh lah. Boleh lah tak ada masalah. Boleh. Boleh try dulu. Wisha, situ pun eh. Kamu mau lah, campi-campi lah. Kalau kata okey, aku nak ambil ni. Boleh ambil lah. Masih marah tengok. Boleh. Wah, baik. Sungsiang baik. Nanti. Lah ni. Kira 2,000 tu. Tak boleh kurang dia. Saya letak harga last lah tu. 2,000. Harga mati lah. Sebab kami naik tadi, dah lah. Dia rasa berat sikit. Body pun tengok apa rekam ni. Dan ni je ni, first pakong kami buat semua. Kami urus semua first pakong, buat semua JPJ. Kau boleh kurang lagi lah macam mana. Minta maaf lah, harga setakat tu ya, RM2,000 tu. Sebab dalam Facebook pun saya letak RM2,500. Setakat tu je yang dia bagi pun. Betul hang je ya. RM2,000 ada lagi. Aku okey. Boleh ya? Apa? Boleh ya? Ada tak nak RM2,000? Dia tak boleh, dia ada duit banyak.
Weh, temperature naik lah. Ha, baik. Break pun tak makan ni. Aduh, aku dia berah macam ni lah. Wah, baru ambil ni. Tak sampai pun minit. Aduh, lepas tu macam ni kita pergi bengkel lah. Pergi bengkel lah? Okey, jom lah. Follow. Boleh ni gagah, boleh gagah jalan tak? Boleh kot, aku try. Try tengok, try tengok. Lagi apa-apa ni. Haa, aku keluar ni. Hey, Wan. Sat yang tengok tak kereta member tu? Tadi kat tepi jalan tadi dengan brek tak makan, lepas tu tepi je naik. Hang tengok tak? Apa dalam 2 3 hari aku suruh dia main tengok sendiri lah. Aku nak main tengok tak dan. No. Bang, kereta saya dah siap belum bang? Saya dah buat dah, buat bahagian brek je yang sempat saya buat. Brake ada leaking, saya dah tukar lah, seal lepas semua. Cuma yang bahagian enjin saya tak sempat buat. Sebab saya cepat check, dia punya enjin overheat. Ayak dah masuk kat dalam blok. Berkemungkinan gasket head ada problem kot. Contoh kalau kata saya nak buat balik, lepas lah bang kereta ni? Asal-asal tak boleh lah. Perlu pakai towing ni kalau nak balik. Towing lah? Kalau towing, abang ada nombor towing tak? Saya ada, member saya ada buat towing. Nama Rosli Ayuk. Rosli Ayuk, boleh? Kalau ada bang bagi nombor? Boleh, sekejap saya bagi nombor. Nombor apa bang? 013 581 1482. 1482. Nombor apa bang? Rosli Ayuk. Rosli Ayuk. Abang, nak tanya agak-agak kereta ni bila boleh siap? Paling cepat pun besok, dalam tengah hari boleh ambil. Tengah hari? Ya, tengah hari. Tak apa, tentu besok saya main. Saya datang nak tengok kereta. Kereta siap dah. Siap dah.
Saya nak tanya, kalau kereta ni saya nak buat daily drive, agak-agak boleh jalan tak? Kalau buat enjin tu tak ada masalah dah. Cuma body je. Memang teruk lah body. Bahagian chassis bawah habis semua put. Bahagian subframe. Kalau nak buat pun makan modal ni, mau tak mahu 3-4 ribu baru boleh elok body. Dan kalau nak saya eloknya, jual yang ni tahun buat cepat, cari yang sebijik lagi, pakai. Beli lain lah, contoh lah. Abang, contoh kalau kita nak ambil kereta lama ni, ciri-ciri kereta lama nak ambil macam mana? Yang pertama kalau nak tengok body kereta dia tak elok, kita tengok dia ada karat, tak ada karat. Kita tengok subframe bawah, depan. Kita tengok bahagian ni, bonet dia ada karat tak karat. Bahagian lantai. Lepas tu dengan bonet belakang dalam tu. Kebanyakan banyak kereta lama semua karat kat situ. Kena check betul-betul kalau nak beli. Kalau kata macam bak chassis, kita kena tengok elok-elok. Dari depan sampai ke bawah, sampai ke belakang semua kita kena tengok. Kalau macam bumbung apa semua, kita tengok tulang dia elok tak elok. Macam bak enjin nanti, kalau kata tu nak beli kereta lama, yang pertama, kita start enjin, kita buka tudung ni tengok. Kalau kata ada buih ke tak ada buih tu, kita boleh tahu dah. Kalau kata ada buih tu, memang enjin tu problem. Dia akan overheat bila-bila pun. Okay bang. Berapa semua nak kena bayar? Wah, saat lagi saya buka receipt, saya kira semua pergi kat bang. Tengok barang apa yang saya buka, semua saya pergi receipt sekejap. Okay. Sebab enjin tu tak salah dah. Semua body je. Memang teruk lah body. Nah, kalau nak saya eloknya, jual yang ni tahun buat cepat, cari yang sebijik lagi, pakai. Beli lain lah, contoh lah. Bahagian chassis bawah habis semua. Bahagian subframe, kalau nak buat pun makan modal, mau tak mahu 3-4 ribu baru boleh elok body. Hello. Assalamualaikum bang. Saya nak minta maaf. Saya ingat saya nak hantar balik lah kereta. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Ni saya serah balik kunci kereta. Tu pasal bad duit macam saya cakap Android pun tu lah. Okey, boleh. Betul lah. Okey. Terima kasih bang. Okey, sama-sama. Hang ni pasal apa? Ui. Taklah. Yang hang ni duk termenung je sangat siapa? Duk fikir apa? Taklah. Lah ni aku duk fikir. Aku nak ambil lagi tak tahu ke E70. Dahlah yang aku ambil semua problem ah. Hang duk fikir apa lagi? Hang beli je kereta baru. Senang. Tak kalut nak repair. Hang stres kan? Nah, makanlah repek pisang mak. Sedap. Bangun lagi weh.
Kalau kata macam bak chassis, kita kena tengok elok-elok. Bagi apa dari depan sampai ke bawah, sampai ke belakang pun kita kena tengok. Kita tengok bahagian ni, bonet dia ada karat tak karat, bahagian lantai. Lepas tu dengan bonet belakang dalam. Banyak-banyak kereta lama semua karat kat situ. Kena cek betul-betul kalau nak beli. Kita tengok subframe bawah, depan. Assalamualaikum. Ni Syah Rizal kan? Ya saya. Hang yang duk cari KE70 tu. Ni aku bagi location. Hang tengok KE70 tu. Pakcik ni nak jual. Ni siapa? Hang tak payah tahu siapa aku. Hang pi tengok kereta tu. Siapa ni? Aku rasa betul dah kot. Itu pakcik tu kat situ. Oh, dia pun macam pelik. Kediam tak dah main ni. Assalamualaikum pakcik. Waalaikumsalam. Dengan kata pakcik ada nak jual KE70. Oh, kereta tu ada. Ni siapa dia lah? Nama saya Syah. Saya dapat panggilan dari orang. Kira saya nak tengok kereta. Okey, dah. Mujak mewah dah. Sekejap ni pakcik nak pirat pula ni. Oh, pirat ya? Haa, pirat. Okey. Nasib baik, jom kita pergi tengok lah. Haa, baik. Ni mic daripada mana awak tu? Saya datang dari Padang Serai tadi. Oh, macam mana boleh stop? Saya dapat panggilan daripada orang. Oh, dia telefon lah. Oh, dia telefon saya. Oh, kereta tu ada. Tapi sayang sikit lah nak jual. Tapi daripada tak pakai, lebih baik jual tu lah. Ni kereta dia. Pakcik sayang kereta ni. Tapi dah anak beli kereta tu. Jadi kereta manual ni jadi tak sedap pakai lah. Orang tua lah kan. Pakcik, saya nak tanya. Kereta ni ada karat? Karat tu biasalah kereta lama. Tak mau karat, biar kereta baru dia. Okay. Nah, kalau untuk kondisi enjin dia macam mana? Oh, enjin lah. Tak. Oh, berketat lah. Biasalah kereta lama kan. Oh, mah. Tengok enjin. Tada. Ui, elok ni pakcik enjin. Oh, enjin memang elok. Dulu pakcik duk bolang pergi kerja pun jauh. Oh, pakcik duk buat jalan jauh lah kereta ni. Ah, duk buat juga. Pergi kerja pun jauh. Oh. Okey. Kalau enjin memang tak ada masalah. Rotek pun hidup lagi, aircon pun ada. Oh, ikut ada dia senok ah. Ha, kira benda-benda jaga cuma tak pakai buat masalah. Oh. Tengok, chassis pun elok lagi.
Terus ada kereta yang sandip. Chassis teruk, frame body pun repuk lah. Oh, han tak tengok elok. Terus saya kereta lama ni kena tengok elok kalau nak beli. Masa sandip tu pun tak ada, aku tahu tak ada pengalaman eh. Ha, oh, tak apalah. Belajar dari kesilapan. Ya, cik, saya try tengok body-body lot lah. Ha, oh, boleh. Okey. Ah, pakcik, minta buka bonet boleh? Boleh, boleh, boleh. Oh. Turun. Dalam pun elok lagi. Turun dalam elok noh. Elok. Ah, pakcik, saya try pusing tengok kereta tengok. Ha, tak apa. Tengok-tengok dulu. Balut dulu. Ui, dalam belok ni. Boleh ni. Ha, macam bak enjin nanti bak kalau kita titik nak belok lama, yang pertama kita start enjin, kita buka tudung ni tengok. Kalau kata ada buih ke tak ada buih tu, kita beritahu dah. Kalau kata ada buih tu, memang enjin tu problem. Okey, pakcik. Saya jadi ambil. Eh, sekejap. Pakcik dengan motor ni, pakcik nak pergi mana ni? Haa, pakcik dah abangnya. Nak pergi ride. Sebab tu yang kata nasib baik ni awal tadi tu. Oh, betul lah. Pakcik ada bagi tahu tadi. Haa. Okey, pakcik. Saya jadi ambil kereta. Haa, kalau kereta hang jadi, pakcik jual kat hang RM1,300. Tapi hang kena jaga elok-elok lah. Serius, pakcik? RM1,300? Haa, RM1,300. Okey, pakcik. Saya jadi ambil. Haa, tu jaga elok-elok lah. Jangan duk bantai mindri pula atas ni. Oh, insyaAllah, pakcik. Saya tak mindri ni. Okey, kalau macam tu. Ah, pakcik, nak tanya untuk bayaran saya nak bayar kena? Untuk bayaran tu hang bagi in jelah. Ah, saya bagi in lah. Ah, bagi in. Kira pakcik bagi saya nombor akaun dia. Ah, okey boleh. Okey, boleh cik. Okey boleh. Pakcik nak pergi ride dah ni. Baru bagi. Tau? Jom. Tolong, tolong, tolong. Barang yang minta tu. Hmm? Kau dah jumpa dah. Oh, cantik lah. Lampu, grill. Okay. Poling, 2 biji. Belakang ada lagi 2. Oh, nice lah. Lepas ni boleh lah. Nak donat ke pun. Wish. Yang cak lagi ni.
ada tengok ni timing kita. Oh. Lepas setting. Ni kereta apa bang? Ni ah, ni KE 70. Ni tak ada marga apa bang. Lalu kereta kereta tu berapa? Ni tahun 1983. Dia kan nak marga pun lalu dia punya part-part je. Kereta meter satu dua, dua tiga, kamu empat je lah. Ha. Itu je. Kita ni abang cek kat mana? Cek sendiri kan? Pakai cek apa bang? Oh ni pakai cek T. T bang? Oh cek T. Boleh tahan lah bang? Oh, lupa tu pakai okey lah. Lawa sekolah ya bang? Ni remote tanah api. Berapa bang? Yang ni harga. Haa, harga. Dekat 1000 kot. Kena saya? Haa, kena saya. 9JJ? 9JJ? Ni, saya nak berapa bang? 9JJ negatif 20. Negatif 20? Punya ni, berapa ni? Berapa? 15? Haa, 15. 15 meter. Nampak besar lah. Besar. Kalau tayar dia macam mana? Boleh masuk ke lah? Masuk macam mana? Kalau tayar dia macam ni. Tayar ni macam mana dia? Ni dia pump ke? Haa, ni dia pakai bom. Dia pakai bom. Dia letak bom. Kalau pakai air besar tak boleh? Boleh kena pakai bom macam tu. Haa, pakai bom. Apa saya tayar ni bang? 175, 50, 15. Kalau kata pakai 195, dia belakang pintu. Dia pakai 175. Bang, spoiler ni bang, abang custom ke? Oh ni beli dekat ni, Dasuki body kit. Oh dia memang ada khas untuk dia punya. Dia ada khas untuk dia punya KE 70. Kena ingat kot janggut depan. Kita pun main nak motor. Kita bang, terima kasih bang. Okay, nanti jumpa lagi bang. Okay, jumpa lagi. Okay, baik.